بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد يا مرسوات والهجي أحمد نزلي محمد يوسف selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita masih lagi berada di bulan Januari 2023 dengan azam dan semangat yang baru. Mudah-mudahan semangat dan azam ini dapat kita laksanakan pada tahun ini khususnya dalam kita memahami Ayat-ayat suci Al-Quran untuk kita beramal dan kita dapat berdakwah sesama kita semua dengan ayat-ayat Al-Quran ini dan kita hendak menjadikan Al-Quran itu sebagai teman sejati teman setia kita kerana dengan kita baca Al-Quran, kita memahami Al-Quran dan kita beramal dengan Al-Quran insya-Allah Al-Quran akan memberi syafaat kepada kita di hari akhirat kelak. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-37. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-47 surah Yunus. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli ummatir rasul. Fa'idha jaa rasuluhum qudya baynahum bilqisti wa hum la yuzlamun. Dan bagi tiap-tiap satu umat ada seorang rasul yang diutuskan kepadanya. Setelah datang Rasul masing-masing menerangkan apa yang mesti diterangkan, maka hukuman pun dijalankan di antara mereka dengan adil dan mereka tetap tidak dianaya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Qurashihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan pada ayat ke-47 surah Yunus ini, menegaskan bahawa Rasul telah diutuskan kepada umat sebelum ini sebagai pemberi peringatan dan mengajak kepada kebenaran. Namun hanya sebahagian umat manusia yang mentaati Allah dan mengikuti ajaran para Rasul dan sebahagian umat manusia yang lain, mereka derhaka dan enggan menganut ajaran yang dibawa oleh Rasul terdahulu. Allah Subhanahu Wa Taala tidak menganiayai umat manusia yang terhaka terhadap ajaran Rasulnya dan mengurniakan anugerah dan nikmat ke atas umat manusia yang taat kepadanya. Selain itu pada kalimah likul li ummah pada ayat ke-47 surah Yunus yang bermaksud setiap umat mempunyai rasul. Sebahagian ulama memahami kalimah ini menyatakan bahawa rasul telah diutuskan oleh Allah kepada umat manusia sejak dahulu. Namun berbeza dengan pendapat Tahir Ibn Ashur yang berpandangan bahawa kalimat ini tidak bertujuan untuk menyampaikan informasi tentang kedatangan rasul kepada setiap generasi. Ulama ini juga menulis bahawa kita tidak dapat mengatakan yang Allah Subhanahu wa taala mengutuskan seorang rasul untuk setiap umat kerana penetapan ke atas umat tertentu. Waktu dan tempat tertentu tidak dapat diukur dengan pasti. Selain itu, pengarang menyatakan bahawa kalimah rasul pada ayat tersebut difahami sebahagian ulama sebagai rasul yang berjumlah 313 orang. Boleh juga difahami kalimah rasul di sini dengan maksud utusan yang mewakili para rasul. Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak membawa syariat baru dan tidak mengajarkan kitab suci yang baru. Namun hanya menyampaikan tuntutan dan peringatan daripada Allah Subhanahu SWT. Allah Subhanahu SWT tidak akan menjatuhkan hukuman sekiranya ajarannya benar, segala perintah dan segala larangannya telah disampaikan dengan jelas kepada semua umat manusia. Sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT. Profesor Dr Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-47 surah Yunus ini dengan menjelaskan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengutuskan seorang rasul kepada setiap umat terdahulu dan tiada suatu umat pun yang diutuskan dan tiada suatu umat pun yang tidak diutuskan rasul untuk menyampaikan segala ajaran dan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah rasul pertama yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat baginda. Umat baginda juga bukanlah umat yang pertama diutuskan rasul di antara umat manusia yang lain. Setiap generasi umat telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang rasul untuk mengajarkan mengenai kebaikan dalam kehidupan dunia dan akhirat. Setelah Allah Subhanahu wa taala utuskan rasul kepada umat mengenai perkara yang wajib umat ketahui, maka umat manusia sudah tidak mempunyai alasan untuk menyalahkan pihak lain di atas kesalahan yang mereka lakukan. Pada hari kiamat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan menghukum segala perbuatan umat manusia dengan adil dan mereka tidak akan sesekali dizalimi dalam menetapkan hukuman dan pembalasan di atas segala amal baik dan buruk mereka. Manakala Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar. Ketika mentafsirkan ayat ke-47 surah Yunus ini menjelaskan mengenai peringatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah satu-satunya rasul yang diutuskan kepada sesuatu umat. Malah tiada kaitan dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu umat dari Arab yang menjadi penyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama dan kemudian hingga sekarang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan umat terbesar malah keberadaan mereka di seluruh pelosok dunia. Maka setelah diutuskan rasul-rasul sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan terakhir kepada umat manusia mereka telah menyampaikan pelbagai perkara yang wajib diketahui oleh umat manusia. Seperti dakwah, berita gembira, ancaman, tututan syariah, ibadah menurut zaman dan tempat dan banyak lagi. Seterusnya, umat manusia sudah tidak boleh berdalih untuk melanggar perintah Allah SWT sesuka hati mereka. Mereka akan dihukum dengan adil di hari pembalasan kelak. Segala perbuatan baik akan mendapat balasan kebaikan dengan berlipat ganda dan yang berbuat jahat pula akan mendapat seksaan dari Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dengan perbuatan jahat mereka. Jelaslah bahawa ayat ini memberi pengertian bahawa antara nikmat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat manusia ialah dikurniakan nikmat diberi hati, pendengaran dan penglihatan malah diutuskan rasul untuk memberi penerangan dan mengajarkan mengenai dakwah. Setelah itu barulah segala perbuatan amal baik dan buruk akan dihitung dan dihukum dengan sangat adil. Tidaklah sesuatu hukuman dihukumkan tanpa diberi peringatan terlebih dahulu mengenai baik dan buruknya sesuatu perbuatan yang dilakukan. Demikianlah tafsir bagi ayat ke-47 surah Yunus menurut pentafsiran oleh para ulama. Ayat ke-47 surah Yunus ini menjelaskan mengenai Rasul yang diutuskan oleh Allah SWT. Bukanlah Rasulullah SAW satu-satunya Rasul yang diutuskan kepada suatu umat. Namun terdapat ramai Rasul yang diutuskan kepada setiap generasi umat. Allah SWT juga menguniakan pelbagai anugerah dan nikmat kepada manusia. Hatta menyatakan bahawa umat manusia tidak akan dihukum secara tidak adil dan hanya dihukumkan amalan mereka setelah diberi peringatan dan dikhabarkan mengenai perkara baik dan buruk serta banyak lagi. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat ke-47 surah Yunus ini memberikan peringatan kepada kita supaya sentiasa mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangannya kita juga perlu mengikuti segala ajaran yang ditinggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala larangan baginda. Hal ini kerana Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul yang diutuskan kepada umat baginda dan kita juga termasuk di dalam kalangan umat baginda. Segala amal baik dan buruk yang kita lakukan akan dihitung dan dihisap dengan sangat adil dan saksama kerana kita telah dikhabarkan mengenai perkara yang wajib kita ketahui. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Qaf ayat ke-17 dan 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Id yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Semasa dua malaikat yang mengawal dan menjaganya, menerima dan menulis segala perkataan dan perbuatannya. Yang satu duduk di sebelah kanannya dan yang satu lagi duduk di sebelah kirinya. Tidak ada sebarang perkataan yang dilafaskannya atau perbuatan yang dilakukannya. Melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan menulisnya. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ke-65 surah Yasin Al yauma ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Pada waktu itu kami meteraikan mulut mereka dan memberi peluang kepada tangan mereka memberitahu kami kesalahan masing-masing dan kaki mereka pula menjadi saksi tentang apa yang mereka telah usahakan. Sedang pendengar yang dirahmati Allah, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat ke-47 surah Yunus ini ialah, Pertama, umat Islam hendaklah mengikuti segala ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa yang dibawa oleh baginda merupakan perkara yang wajib diketahui oleh umat manusia dan juga diamalkan supaya selamat di dunia dan di akhirat. Kedua, umat Islam hendaklah sentiasa melakukan perkara kebaikan dan menjauhi segala larangan yang telah ditetapkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di dunia mungkin tidak nampak balasannya, namun di akhirat semua perbuatan dan percakapan kita akan dihitung dengan sangat adil oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketiga, umat Islam hendaklah sentiasa menghargai dan mensyukuri segala nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala. Terlalu banyak nikmat jika hendak dihitung daripada awal kelahiran sehingga umur kita seusia hari ini. Tuan-tuan puan-puan para pendengar yang dimuliakan, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya-Allah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته